Nama aku Arina Rahman. Dah 23 tahun, skate dah 9 tahun. Ride dengan DC Shoes, Opera Trucks, Rumors Critic. First aku start skateboarding sebab video game sebenarnya. First dulu masa zaman PS1, ada game Tony Hawk. So tengok dalam game tu terpengaruh. Music video zaman-zaman tu banyak tunjuk skateboard. So ikut S Game dekat Bukit Jalil. Pergi, dapat masuk free lah. Nak belajar vert lah, tengok macam mana dia on drop. Daily routine, bangun. Ya, bangun lambat juga ah, tapi sebelum sebelum start kerja, bangun, breakfast, then roll, pergi laskar dulu. Sampai dalam pukul 5, pukul 6. Habis jaga skate shop dekat laskar. Terus pergi roll, pergi skate park, section 13, Shah Alam. Skate dekat, sebab sana, ya, bowl, concrete, ledge, semua ada dekat sana. Aku pun suka skate sana dekat. Masa dulu zaman sekolah pun bapak bawa pergi sampai Kedah, sampai Jojo semua. So masa pergi Sweden, Europe semua, bapak aku support, Ace Game, semua bayar sendiri. Bapak aku pun macam betul-betul nak fokus, cakap macam kalau nak skate, so skate betul-betul. Right. Macam at least tak berapa pandai sangat belajar ke kan. Tapi boleh, ya, pandai power, pandai something lah dalam, so dalam bidang skateboard lah, cuba bakat dalam bidang skateboard. So memang time tu aku, adik aku Feruzal dengan Izul pun kira stop sekolah jap just untuk skateboarding lah. Memang kalau ndak, go big lah kata orang. Kalau ndak jangan sambil-sambil lewa lah. Kalau ndak betul-betul, betul cuba. Kan? Kalau sambil lewa lebih kurang ya, itu bukan pro lah tu. Tu dah jadi macam orang apa, hobi-hobi je. Kalau setakat hobi je, tak ke mana lah. You pergi Shanghai tu macam mana? Berenang ke, naik kapal terbang ke, macam ada orang sponsor ke, ataupun you pergi sendiri macam mana? Ya, support sendiri lah semua. Support sendiri? Ha, support sendiri semua. Oh. Tak ada orang nak support. Tapi represent Malaysia, tapi ya, tak ada orang sponsor. Aku try nak skate semua benda. Aku nak try nak skate ledge, strip, skatepark, bowl, vert. Memang semua majority dekat Malaysia sekarang ni pun semua main street. So macam aku, masa bapak aku kan cakap, kalau aku power macam mana pun, macam pengalaman aku banyak macam mana pun nak main street pun, aku still kena lawan dengan yang Malaysia punya top ni. So kalau aku ambil langkah ke style skateboarding yang lain, so masa tu vert, vert ada dekat Mutiara, 12 kaki tinggi. Lepas tu vert tu macam bapak aku cakap macam berabuk je kan, tak ada orang nak main. So macam kalau aku first start main, aku lah first. So semuanya start kat situ lah, betul-betul practice skate vert hari-hari. Sekarang saya memerlukan dana sebanyak RM30,000 untuk meneruskan menyertai acara antarabangsa. Dulu aku pernah dapat dana daripada dana Sejuta Impian, Satu Malaysia, dana 3-3. So dia macam reality show. So so aku pergi qualified, so dapat kena panggil, just kena cerita pasal apa yang aku nak buat. So aku memang tunjuk, aku kan apa yang aku cakap aku nak tu pun memang betul-betul, yang diorang memang rasa oh kena support budak ni kan. So aku dapat dana daripada diorang, TV3 bagi RM10,000, dana ni bagi RM10,000, so ada RM20,000 total lah. Banyak orang cakap sebenarnya macam ya, mana duit tu pergi kan, apa yang aku buat lah apa. Tapi sebenarnya ada cerita, pergi UK, aku ingat aku pergi UK, aku sama juga nak pergi Sweden juga. So tapi lepas aku pergi UK, aku kena tahan pula. Dia orang boleh suspect aku nak kerja dekat UK. So memang kena tahan, aku kena tidur satu malam dekat penjara dekat UK. Memang dia orang bawa lah, memang aku kena gari semua. Sebab aku nak pergi skate je pun, nak pergi skate dekat Sweden, dekat UK kena tahan. Siang kena gari sekali. Memang masuk bilik memang ada pagar tu semua. Bangun pagi ambil makanan. Tapi satu malam lah, satu malam dua hari kat sana. Balik, memang balik aku kon sekejap. Dah lah, banyak orang dah tahu nak pergi Sweden semua untuk competition ni tu kan. Lepas tu balik Malaysia, aku pun macam macam mana nak pergi balik ni. So kena beli lagi satu tiket, beli yang betul
straight one way pergi Sweden, tapi stop kat Bangkok je. Tapi harga tiket pun dah semakin mahal lah sebab nak beli dalam waktu yang terdekat kan. Balik Malaysia tu ada buat kelas kat Mukiara. Lepas tu lepas berapa bulan, 2-3 bulan lepas tu Mukiara tutup. So kita nak buat kelas pun, sebab kita buat kelas tu ada macam triangle-nya juga lah. Dia macam budak-budak aja. So Mukiara tutup, kelas pun dah tak nak buat. Setiap tahun aku nak keluar pergi Europe. Macam first keluar pergi Europe, stay dekat Sweden sampai 6 bulan straight, memang skate-skate. So balik sini, pergi lagi sana, stay lagi 3 bulan tahun yang lepasnya. So 2 tahun lepas pergi Belgium pula. Tahun lepas UK seminggu, lama lah. Tapi aku rasa macam nak stay every year pergi Europe lah, sebab dekat sana aku rasa lebih skateboarding bagi macam untuk aku lah. Banyak bowl punya side, concrete. Sebab kalau kat Malaysia ni aku nak ikut kontes, aku terpaksa main ikut best trick. Hi, my name is Thomas from Belgium. I met Arena when I was in Belgium. He came over from Malaysia because of a friend of mine, Nathan, who spent some time in KL, and then he decided to come over to Belgium, met him at the skate park. We went to Deventer for like a skateboard contest. It was like a battle of the shops, it's called. It's like shop battle, like three riders from each shop has like 2 minute runs. Then like best 10 shops get in the final, and then final winner. That's it. Didn't make the finals though. Next year. Skate hard and have fun. Itu yang paling penting ah. Betul-betul fokus dengan apa yang nak buat, tapi dalam masa sama have fun juga ah. So have fun dengan apa yang kita buat. Rasa tu motor tu.